So, Ferrari versus Lamborghini. Ini adalah dua nama paling ikonik, paling besar, paling bersejarah dalam dunia otomotif Itali dan sejarah otomotif dunia. Siapa tak kenal Ferrari dan siapa tak kenal Lamborghini? Dan ini adalah dua pesaing dan dua rivalry paling pahit dalam sejarah otomotif dunia. Dalam bola sepak, kalau ada Manchester United, pasti ada Liverpool. So, dalam video ni saya nak ceritakan serba sedikit tentang sejarah Ferrari versus Lamborghini. Jom. Strategi. I said right now! Fight. Conquer. So, Ferrari ni sebenarnya asal usulnya adalah racing team dan owner dia, founder dia Ferrari ni adalah bernama Enzo Ferrari. Enzo Ferrari bukan Mesut Ozil. So, Enzo Ferrari ni sebenarnya dia sendiri adalah bekas seorang racing driver dan asal usul Ferrari ni macam juga racing team yang kita pernah dengar hari ni macam Sauber, Williams. Dia adalah racing team, bukan pembuat kereta. Sehinggalah tahun 1939, Enzo Ferrari ni akhirnya dia menubuhkan satu syarikat kereta bernama Ferrari. Actually, dia tubuhkan syarikat kereta ni adalah bertujuan untuk support keuangan dana untuk dia survive dalam racing. So, pada era 1940-an, pada waktu tu Ferrari dah mula untuk produce sports car, supercar untuk Ferrari. Tapi waktu tu Lamborghini memang tak wujud lagi. Tak ada lagi. Dan kemudian pada era 1960-an, ada satu cerita iaitu Ferruccio Lamborghini. Ferruccio Lamborghini ni adalah owner sebuah syarikat traktor. Pada waktu tu, Ferruccio Lamborghini dia ada satu syarikat traktor yang sangat-sangat besar dekat Itali juga. Dan dia seorang yang sangat kaya, ialah pembuat traktor. Mestilah kaya. Dan apa yang kita akan buat kalau kita ni kaya raya macam Ferruccio Lamborghini ni? Dan tentulah kita akan beli banyak kereta-kereta Ferrari. So, Ferruccio Lamborghini ni dia ada banyak Ferrari dan salah satunya adalah Ferrari 250 GT. Tapi Ferruccio Lamborghini ni dia tak berapa puas hati dengan kualiti Ferrari, dengan dia punya kualiti engine, reliability dan dia punya masalah clutch pada waktu tu. So, satu hari Ferruccio Lamborghini ni dia datang berjumpa dengan owner Ferrari iaitu Enzo Ferrari dan dia komplain tentang kereta Ferrari yang dia ada lah. So, dia komplain pasal clutch, komplain pasal beberapa engine reliability dengan dia punya interior dalaman punya kualiti. Dan kemudian Enzo Ferrari, dia jawab macam ni. Engkau adalah pembuat traktor. Engkau tak tahu apa-apa dalam dunia motorsport dan sports car. So, Ferruccio Lamborghini ni dia geram dan dia tak puas hati sebab komplain dan keupayaan dia diperkecil-kecilkan oleh Enzo Ferrari. So, dia balik dan dia panggil semua budak-budak yang buat traktor dekat kilang dia. Dia cakap macam ni, "Gang, mulai hari ni kita akan menjadi sebuah car maker yang paling hebat dekat dalam dunia ni." So, mulai hari tu, Ferruccio Lamborghini dia recruit the best of the best of the best engineer yang ada dekat Itali pada waktu tu untuk bantu dia produce kereta yang lebih baik daripada kereta Ferrari. Dan kemudiannya, diorang berjaya untuk lahirkan sebuah enjin yang sangat-sangat baik dan reliable yang dipanggil Lamborghini V12. Dan pada tahun 1964, lahirlah model Lamborghini pertama yang dinamakan sebagai Lamborghini 350 GT. So, dia ni memang saja bagi nama model pertama dia 350 GT sebagai tanda menganjing kepada Ferrari, iaitu model Ferrari yang dia komplain iaitu Ferrari 250 GT. Dia just tambah angka 100. Ferrari plus 100 equals to Lamborghini. So, akhirnya Ferruccio Lamborghini berjaya membuktikan untuk produce sebuah kereta sports car ataupun supercar pada zaman dulu yang betul-betul reliable, yang betul-betul bertahan. Dan akhirnya enjin yang dibina pada waktu tu, Lamborghini V12 dapat digunakan sehingga tahun 2010 untuk setengah model dia. So, dekat sini Lamborghini adalah satu company yang betul-betul committed jual kereta dengan buat
kereta tu sendiri. Berbeza dengan Ferrari, Ferrari buat kereta adalah untuk mendapat keuntungan, untuk dia survive dalam dia punya racing team dan motorsports. Itu adalah perbezaan di antara sejarah Ferrari versus Lamborghini. Dan persaingan rivalry pada waktu tersebut berterusan sampailah ke hari ini, dan pada waktu tu Ferrari versus Lamborghini adalah 250 GT versus 350 GT, dan kemudian pada era 70-an Ferrari Daytona versus Lamborghini Miura, kemudian pada era 80-an Ferrari Testarossa versus Lamborghini Countach, dan berterusan sampailah ke hari ini. Kalau kita boleh tengok, kalau ada Ferrari mesti ada Lamborghini di belakang dia. So ini adalah serba sedikit tentang sejarah macam mana rivalry antara kedua-dua jenama paling ikonik dalam dunia sports car ni. Dan kalau kita fikirkan betul-betul, Lamborghini sebenarnya takkan lahir, takkan wujud sampai hari ini sekiranya Enzo Ferrari tidak bersikap angkuh pada waktu tersebut. Dan mungkin kita akan terus lihat nama Lamborghini hari ini adalah terletak pada traktor. So, apa pendapat korang? Apakah sejarah-sejarah di antara rivalry kedua-dua jenama ni yang paling korang ingat sekali, dan di antara Ferrari versus Lamborghini, mana satu yang korang lebih prefer? Tinggalkan pendapat korang dekat ruangan komen dekat bawah ni, dan jangan lupa follow Instagram saya Nas Abdullah Official dan subscribe channel ni. InsyaAllah kita akan ceritakan tentang banyak lagi sejarah-sejarah otomotif lain seperti Ferrari versus Ford. Ferrari versus Ford juga adalah dua rival yang paling pahit dalam sejarah racing. Sebab Lamborghini dia tak involve langsung dalam motorsport, tapi Ford ada Ford GT, Ford GT40. Kalau korang boleh ingat, itu adalah satu model yang paling ikonik. Dia adalah rivalry kepada Ferrari dalam dunia motorsport. So, bye.